السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير واشهد ان محمدا عبده ورسوله البدر الدجا والسراج المنير اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وامامنا وقدوتنا محمد الرحمه المهداه والنعمه المصداه وعلى اله وصحبه ومن تبعه ونصره والاه هدرين هدراء ينظماتي tajuk yang dikhususkan pada saya ialah hubungan malaysia dan timur tengah geopolitik semasa mukadimahnya pendahuluannya terlebih dulu kita perlu memahami dan mengetahui hubungan bersejarah wilayah Nusantara secara umum dan Malaysia secara khusus dengan Timur Tengah atau Asia Barat dalam hubungan bertamadun berlaku sejak awal kedatangan Islam. Timur Tengah itu meliputi seluruh wilayah Arab di Asia Barat sebahagian Asia Tengah, Azerbaijan, Iran, Afghanistan dan sebahagian utara Afrika, Mesir, Sudan, Libya dan Tunisia. Terbentuk sejak zaman keemasan tamadun Islam. Berlangsung di zaman terakhir Islam berkuasa besar. Ketika Turki yang memimpin kerajaan Osmaniyah mengambil alih kepimpinan khilafah Islamia. Maka yang dimaksudkan dengan Timur Tengah dalam hubungan diplomatik Malaysia dengannya adalah negara-negara yang termasuk dalam jangkauan tersebut. Bukan sekadar wilayah Arab sahaja. Hubungan sejarahnya mencipta kerajaan Islam di rantau ini. Merangkumi naungan kuasa Islam di masa itu. Kedatangan Islam pula berkonsep negara. Kerana berjaya mengislamkan rakyat bersama raja-raja. Sultan-sultan. Bagi Malaysia secara khususnya, hampir keseluruhan masyarakat Melayu adalah beragama Islam. Mereka mendominasi penduduk masyarakat majmuk sejak awal. Sebelum ketibaan kaum pendatang yang dibawa oleh penjajah British khususnya. Walaupun kewujudan kaum telah berlaku sebelum itu secara kecilan. Kita tengok kaum India, kaum Cina sudah datang. Kulayah semenanjung Tanah Melayu. Tetapi kedatangan awal itu bersama dengan hubungan Islam yang bertaut di antara wilayah telah menyatukan mereka menjadi satu bangsa dan satu kaum bersama Islamnya. Sehingga dianggap Islam itu Melayu dan Melayu itu Islam. Seorang so, yang masuk Islam dikatakan masuk Melayu. Sampai begitu sekali. India Muslim, Cina Muslim dianggap Melayu. Termasuklah etnik yang lain yang masuk Islam dianggap Melayu. Nama Melaka salah satu kerajaan kesultanan. Lebih tepat daripada perkataan Malaka. Negara bandar metropolitan. Perkataan Malaka atau Malaka yang bermaksud tempat pertemuan berbagai bangsa yang datang berdagang. Itu sepatutnya menafsirkan perkataan Malaka Malaga. Di Sepanyol ada satu bandar nama Malaga. Tempat pertemuan. Tetapi dimasukkan dalam sejarah Melayu yang diajar dalam penjajah dulu. Melaka ni asalnya pokok Melaka. Tak ada kaitan dengan tamadun. Malaysia dibentuk hasil pembahagian wilayah di kalangan penjajah barat. Sama seperti perjanjian sykes agreement, agreement yang membahagikan Timur Tengah di kalangan kuasa perjajahan dengan perjanjian di wilayah di antara British dan penjajah yang lain. Di sini bermula dengan perjanjian Pangku secara khusus diikuti perjanjian Bangkok dan perjanjian London. Perjanjian Sepiku melibatkan seks, diplomat British dan Pico diplomat Perancis diroyakkan Rusia terlibat sama dalam perjanjian itu. Perjanjian untuk membahagikan wilayah-wilayah jajahan Uthmaniyah selepas kejatuhan kerajaan Uthmaniyah. Langkah bersama dilakukan rantau ini. Perjanjian British dengan Belanda di London. Perjanjian British dengan Siam di Bangkok membahagikan semenanjung tanah Melayu dengan kepulauan Nusantara dengan selatan Thailand mereka bahagikan wilayah kita macam bagi pesaka itu berlakunya maka penentangan terhadap penjajah di Malaysia adalah bertalian dengan pergerakan menentangnya di Timur Tengah menghadapi perang salib disertakan pergerakan dakwah, pengajian dan jihad yang mencabar penjajah menghadapi gerakan kristianisasi dan pembaratan budaya. Gerakan dakwah dan perdagangan pula tidak putus walaupun adanya agenda pemecahan dan pemisahan oleh penjajah. Di samping adanya ibadat haji yang tidak boleh putus menjalinkan hubungan di kalangan umat Islam. seorang tokoh orientalis pernah menegaskan bahawa di sana ada tiga perkara yang menggagalkan mereka menentang umat Islam. Tiga perkara laksana batu pejal yang tak boleh dihancurkan oleh senjata-senjata yang paling canggih. Alat-alat letupan. Iaitu Al-Quranul Al Karim. Yang dipelari oleh orang Islam. Yang dibaca walaupun tak tahu makna. Dibaca dengan tajwid yang elok khususnya orang Melayu. Tadi orang Melayu ni lebih hebat pada setengah orang Arab. Tapi tak tahu maknanya. Pegangan dengan Quran sangat kuat. Ibadat haji. Tiap-tiap tahun mereka tunai kepada haji sejak zaman dulu. Dan salat Jumaat yang berterusan. Mendengar khutbah Jumaat mingguan. Menjalinkan hubungan ukhuwah iman kepada rukun yang sama dan beribadat ke arah kiblat yang sama di kalangan umat Islam seluruh dunia. Maka perjuangan menentang penjajah di Malaysia tidaklah bermula di tahun 1946. Ketika ketika penubuhan Melayu Union. Tetapi sebenarnya bermula sejak Pilatusan Melaka. Tahun 1511. ...di mana Sultan Melaka berundur ke Muar, berundur ke Sumatera. Menyambung perjuangan. Dibantu oleh Aceh, dibantu oleh Sulawesi. Dibantu oleh Banjar. Dibantu oleh Minang, dibantu oleh Jawa. Mereka membantu perjuangan menentang penjajah Sejak tahun 1511... ...sehinggalah penubuhan jamaah Islam... Oleh mereka yang belajar di Mekah. Mereka menurut jamaah Islam di Pulau Penyengat, Riau. Diikuti penubuhan Farsi Syarikat Islam. Di awal abad yang lalu. Untuk menentang syarikat India British. Dan syarikat India Belanda. Hasil kesenamungan hubungan para ulama Lepasan halaqah ilmu di Mekah di Azhar, Dioban, India. Dan para pedagang yang bertali arus bersamanya berlaku pengaruh gerakan islah dan tajrid di tengah-tengah yang mempengaruhi rantau ini. Gerakan Jamaluddin Al-Aqqani, Muhammad Abduh dan lain-lain. Gerakan pembaruan dan islah di zaman kelemahan kerajaan Islam. Satu peristiwa berlaku di Semenanjung, di Singapura. Peristiwa Dahagi. Berlaku tahun 1500, 1915 di Singapura. Berlakunya penentangan askar-askar Melayu dan India Muslim. Kerana keengganan dikerah menentang Turki Osmania. Menandakan jalinan hubungan awal di antara Malaysia Timah Tengah yang tidak boleh diputuskan. Pemilihan almarhum Tengku Abdul Rahman Putra Al-Haj, mantan Perdana Menteri Malaysia, menjadi siasa agung OIC yang pertama yang ditubuhkan ketika berlakunya pembakaran Masjid Aqsa oleh Yahudi di tahun 60-an adalah senonim dengan hubungan Malaysia dengan dengan politik dunia Islam khususnya Timur Tengah. Menandakan Malaysia dipandang oleh negara tema tengah dan negara umat Islam adalah sebahagian daripada umat Islam. Malaysia adalah di antara negara yang tidak mengiktiraf negara haram Israel. Malaysia tidak membenarkan pasportnya diisi dengan visa Israel sampai hari ini dan tidak terpengaruh melaksanakan agenda normalisasi dengan Israel. Langkah Malaysia menolak program normalisasi kepada negara haram Israel dan melarang visa Israel diletakkan dalam pasport Malaysia adalah kerana hubungannya dengan perjuangan Palestin. Walaupun dirampas negaranya, bermakna Malaysia berprinsip bersama Palestin. Malaysia tak ikut setengah negara Arab yang melakukan normalisasi dengan Israel setengah negara Islam yang lemah. Maka Malaysia juga terpanggil dengan setiap krisis yang berlaku di tempat Tengah. -tengah. Timur Tengah letaknya kiblat umat Islam. Kita letaknya kiblat pertama di Baitul Maqdis, bumi para anbiya. Makkah pula menjadi pilihan kiblat akhir zaman. Tempat kelahiran Rasul akhir zaman kepada seluruh manusia. Di zamannya kemuncak tamadun ilmu dengan mukjizat Al-Quran yang memberi hidayah. Peranan mengapa manusia dicipta Allah untuk beribadah kepada Allah untuk berkhilafah, mentarbi dan memakmurkan bumi dan amanah menegakkan syariat ...yang bertunjuk Allah SWT. Maka adalah pertemuan timur dan barat. Permana Allah Taala Bismillahirrahmanirrahim. Di ilaf Quraisy, ilafihim rihla tashtai wa sayyih. Fal ya'budu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf kerana kebiasaan orang-orang Quraish, iaitu lah kabilah yang tinggal di Mekah iaitu kebiasaan mereka berpergian pada musim dingin dan musim panas maka hendaklah mereka menyembah Tuhan pemilik rumah ini yakni Kaabah yang telah memberi makanan kepada mereka untuk menghilangkan lapar dan mengamankan mereka dari ketakutan di mana pelayaran di musim sejuk berlaku di Yaman. Perjalanan di musim panas berlaku di Syam, di Syria. Yaman ialah pelabuhan yang menemukan pedagang-pedagang yang datang dari timur. Iaitulah Parsi, India, China, termasuk rantau Asia Tenggara. Pedagang Arab yang datang keparsi yang datang ke India melalui semenanjung Tanah Melayu dan pergi ke China. Adapun perjalanan musim dingin, musim panas ialah perjalanan ke Syam. Syam ialah pengkalan dan pelabuhan kepada hubungan dengan negeri-negeri barat, utara Afrika dan Asia Timur. Mekah menjadi penghubung timur dan barat apabila kita ada hubungan dengan Mekah, maka hubungan dunia, hubungan Malaysia dengan dunia sejak lama. Timur Tengah dalam kedudukan geografinya adalah penghubung tiga benua yang menjadi tumpuan manusia sejak awal. Maka menjadi tempat berpacoknya tamadun awal Islam. Menghadapi jahiliah yang sentiasa bertembung dan menjadi medan pertemuan sejak zaman dahulu dan medan perang dunia di abad yang lalu. Perang antara Parsi dan Rom. Perang Iskandar Zulkarnain dengan Parsi. Perang dunia pertama, perang dunia kedua di abad yang lalu. Timur Tengah menjadi medan yang sengit. Seterusnya sehingga kini menjadi medan pertemuan sejak perang dingin antara timur dan barat terkini mencetuskan perang proksi yang sedang bergolak kerana dikhadamkan oleh kuasa asing yang mewujudkan negara Israel yang bertujuan untuk menyelamatkan negara Israel. Malaysia pula terletak di timur dunia Islam. Peranan Selat Melaka menjadi laluan hubungan laut negara timur jauh dengan timur tengah. Juga menjadi medan rebutan dan pertemuan kuasa besar sejak zaman penjajah dan dalam dua perang dunia dan era perang dingin. Rantau ini jadi pergolakan antara kuasa-kuasa besar dalam perang dunia kedua. Jepun, Jerman, Itali menentang bawah berikat. British, Perancis dan Amerika. Dalam perang dingin, blok timur, blok tau, blok barat. Jadi pertemuan. Maka setiap perkembangan terkini di tengah Tengah tetap memberi kesan kepada Malaysia dalam segala aspeknya. Khusus dalam aspek persaudaraan Islam yang disifatkan oleh sabda Rasulullah SAW. Masalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atubihim. Kamasalil jasadil wahid. Iza syaka min tada tada'alahu tada sa'irul jasadi bis sahri wal humah. Bandingan hubungan persaudaraan di kalangan orang yang beriman itu dan si kasih sayang bersimpati di kalangan mereka laksana hubungan anggota dalam satu jasad apabila satu anggota mengadu kesakitan maka seluruh jasad merasa sehingga berjaga dan demam apabila kaki sakit mata tak dapat tidur mulut mengadu sakit tangan menggosok menandakan bila satu anggota sakit seluruh anggota sakit Itulah bandingan hubungan persaudaraan di kalangan orang Islam. Hubungan yang merentasi sempadan geografi, perkauman dan mazhab. Walaupun pernah dijadikan bahan peletup yang pernah memecahkan umat Islam dan jatuhnya khilafah Uthmaniyah di awal abad yang lalu. Ha, apabila mereka melagakan orang Islam dengan semangat kebangsaan, semangat mazhab semangat daerah sehingga orang Islam jadi lemah mereka berjaya menjatuhkan kerajaan Uthmaniyah dengan tangan orang Islam sendiri yang berpecah guna mereka bahagi-bahagikan pengaruh mereka peristiwa membakar Masjid Aqsa pada 8 Jumad al-Akhirah 1389 bersamaan 21 Ogos 1969 mencetuskan penubuhan UIC dan pelajarkan Amruh Tunku Abdul Rahman. Mantan Perdana Menteri Tuan yang pertama menandakan betapa hubungan yang diputus di zaman penjajah gagal memisahkan sejahi-jahi umat Islam. Menandakan hidupnya kemanisan iman yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Salasun man kunna fihi wajada halaw wajada bihinna hala wa tali iman. Man kana Allah wa Rasuluh ahba ilahi mimma siwahumah wa an yuhibbal wa an al mar'a la yuhibbu illa lillah wa an yakra an ya'uda bil kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdaba fil nar hadis riwayat bukhari dan muslim sesiapa yang ada di dalam dirinya tiga perkara nescaya dia masih mempunyai kemanisan iman yang pertama Allah dan rasul lebih kasih daripada yang lain yang kedua, kasihnya kepada orang Islam. Sahabat kerana Allah. Benci kepada kufur, murtad. Setelah disamakan Allah dengan Islam. Laksana benci kalau campur ke dalam mereka. Ini sifat yang ada pada diri orang yang ada kemanisan iman. Maka tidak boleh ditakfir dengan mudah seorang Islam kerana kejahilannya. Kerana orang Islam jahil agama, dia berucap benda yang boleh merosakkan iman kerana jahil dia hendaklah dimaafkan, hendaklah dipujuk, hendaklah dibetulkan. Bukan mentakfirkan dengan mudah. Dengan mudah. Kerana banyak orang Islam dalam kejahilan. Tenggelam dalam buta Al-Quran. Buta agama. Kita tak nampak bagaimana berlaku di negeri Asia Tengah. Kawasan jajahan komunis di Eropah Timur. Di sana ada orang Islam. Mengaku dia Islam. Tak tahu babi itu haram. Tak tahu nak sebut perkataan-perkataan la ilallah. Tahu perkataan Allah sahaja. Tak tahu di mana kiblat. Tapi mereka mengaku sebagai orang Islam. Kerana terlalu lama dijajah oleh di komunis. Sekarang ini baru mula nak belajar Islam. Dengan sebab itu kita tak mudah-mudah nak takfirkan orang Islam. Kerana kejahilan mereka. Seorang orientali yang terkenal Lord Cromer yang pernah bertugas di India, kemudian di Mesir, adalah perancang gerakan taghrib, gerakan pembaratan. Setelah gagal memerutakkan umat Islam dengan menganut agama penjajahnya Kristian, seterusnya dirancang penentangan terhadap penjajah yang bercirikan Islam diubah kepada sekularisme yang memisahkan ruh Islam dalam perjuangannya supaya mewarisi kemerdekaan yang menghalang kembali semula kepada negara Islam yang asal bagi mengembalikan Islam memimpin dunia. Sehingga perjuangan kemerdekaan yang asalnya dimulakan oleh kumpulan Islam dirampah di tengah jalan. Yang memulakan penentangan penjajah ialah kumpulan Islam di seluruh dunia. Bila mencapai kemerdekaan, kumpulan Islam dipinggirkan. Maka kemerdekaan yang dicapai oleh semua negara Islam daripada Nusantara sehinggalah Timah Tengah dirancang, dia ambil alih daripada asal perjuangannya yang bercirikan Islam kepada kemerdekaan yang dirancang tanpa Islam berdaulat. Setelah dipecahkan tanah air Islam yang bersatu bersama Islam, kepada geopolitik mengikut pecahan pengaruh penjajahan di negeri masing-masing dan meminggirkan kumpulan Islam yang awal berjihad menentang penjajah dihidupkan semangat nasionalisme sekular yang memecahkan umat mengikut peta yang diatur dan dirancang. Di mana nasionalisme ialah semangat kebangsaan yang tak ada suatu ideologi yang tetap. Dugungan nasionalis boleh jadi Islam, boleh jadi liberal kapitalis, boleh jadi komunis, boleh jadi macam-macam nasionalis ini. Hanya negara umat Islam dibahagikan mengikut era perang dingin, mengikut blok timur dan barat dengan menerapkan ideologi nasionalisme sikula atau Islam sikula mengikut pecahan mazhab bagi meneruskan agenda perpecahan umat Islam dan ideologi yang berbeza dalam era perang dingin. Berlakunya konfrontasi di antara Malaysia dan Indonesia ketika penubuhan Malaysia dahulu adalah perancangan disebabkan agenda pembahagian blok perang dingin. Negara Arab juga berkomunikasi mengikut blok tersebut. Malaysia dengan Indonesia berperang. Bila nak terbentuk Malaysia tahun 63 di bawah blok barat Indonesia di bawah blok timur komunis masa itu, ah ha, blok blok Rusia dan China melakukan pemberontasi. Berperang, bertembung. Sehinggalah komunis merampas kuasa di Indonesia tahun 65 dan komunis gagal rampas kuasa, barulah hubungan baik dipulihkan semula. Negara Arab pun sama. Ada negara yang belok timur, negara yang belok barat. Berperang. Perang di Yaman. Ada dalam tahun 60-an antara Republik dengan raja berperang. Berlaku. Ribu-ribuan mati. Perang di Yaman. Dan berlaku krisis di negara Arab. Antara belok timur dan belok, belok barat mengikut pembahagian yang diatur oleh mereka selepas kegagalan komunisme dan sosialisme yang menghancurkan blok komunis dan sosialis blok barat pula menunjukkan tanda merudumnya dalam masa ini juga berlaku kebangkitan semula Islam yang dianggap menjadi pencabar kepada liberal kapitalisme yang melakukan perubahan selepas tamatnya perang dingin dengan anggapan dan usaha mengekalkan kuasa tunggal liberal kapitalisme dengan slogan order baru dunia dan peta baru di Tengah. Kita punya asyikan perancangan menggagalkan sebarang usaha kembali semula kepada Islam. Maka ditentang semua langkah yang memajukan umat Islam. Dan menyatukan mereka tanpa mengira ideologi yang dianut nasionalisme dan mazhab. Sama saja kalau nak balik kepada Islam akan dibelasuh habis-habisan. Sama ada orang Islam yang ikut sosialis, yang ikut komunis, termasuk orang Islam yang pegang dengan Islam sungguh, kalau nak balik pada kekuatan orang Islam, akan dihapuskan. Seperti mereka hapuskan Saddam Hussein dengan di negara Arab. Hapuskan Soekarno di Malaysia. Ha, ah di Indonesia. Walaupun bukan berdasarkan dari Islam. Tapi dia anggap ancaman kepada mereka dan boleh mengembalikan kekuatan orang Islam. Dia tak peduli Apa ideologinya, kalau merugikan mereka akan dimusnahkan. Melalui operasi ketenteraan seperti perang di Afghanistan dan perang teluk. Dan rapatan kuasa menukar kerajaan melalui proses demokrasi yang dirancang menghalang kemenangan Islam. Atau rapatan kuasa tentera atau agenda run corporation menyusup ke dalam harakah Islamnya bagi melemahkannya atau mengalih hala tujuannya terpesong daripada Islam yang sebenar. Sama ada mengalahkan Islam atau mensikulakan Islam. Itu agenda yang diatur. Kemenangan parti Islam di mana-mana sahaja akan dijasuhkan. Dengan apa cara? Seperti membatalkan kemenangan pelan raya perbandaran di Algeria. Rapan kuasa tentera di Mesir, Turki dan lain-lain. Revolusi Islam di Iran diperbesarkan mazhab syiahnya. Dikepung melalui politik, ekonomi, media dan ketenteraan. Ada pun perubahan kepada Islam di Turki dia labor pula dengan bahaya penjajahan Uthmaniyah. Semua tak kena. Yang Iran, Syiah, yang Turki Uthmaniyah. Tak kena berlaku. Yang kenanya tinggal Islam. Ini gejala yang berlaku hari ini yang mesti kita faham. Usaha kesatuan umat melalui OIC hampir dibekukan. Usaha menubuhkan gabungan negara Islam G8 oleh almarhum Arbakan digagalkan. Dan G3 paling mutakhir juga hampir-hampir dilupakan. Sidang kemuncak tiga negara. Ha, ha, empat negara. Bukan tiga, empat negara. Malaysia, Turki, Iran dan Qatar. diadakan di Kuala Lumpur. Dah dilupakan. Ini dianggap sebagai usaha nak menguatkan Islam. Sebelumnya perancangan sebalik reformasi di Indonesia. Arab Spring di Timur Tengah dan bersih di Malaysia. Dimasukkan menyusup ke dalam operasi reformasi di Indonesia, Arak Spring, termasuk bersih di Malaysia. Dengan tujuan untuk memperalatkan, PAH dapat mengesan langkah ini ketika bersama Perkataan Rakyat dan silap dijemput menjadi tetamu perbincangan di Kurutan Amerika. Lalu PAH mengambil keputusan memberhentikan bersih dan keluar dari Perkataan Rakyat. Pendekatan secara ekstrim yang berlaku di negara Timur Tengah bertukar kepada perang saudara yang menjadi proksi kepada kuasa besar yang mengambil tempat penjajahan baru. Ini sangat mendukacitakan. Asalnya Arab Spring, nak ubah kerajaan, akhirnya ditegang ke ayat dengan kerajaan, akhirnya perang proksi. Menjadi wakil kepada kuasa-kuasa besar untuk berperang sama sendiri. Maka krisis yang belum selesai di tempat tengah tetap mempunyai kaitan dengan mata rantai perancangan tersebut di atas setelah dibelasah melalui Arab Spring yang mentah hasilnya sehingga kini. Maka ditetukan perang proksi di kalangan negara yang dibahagikan dahulunya mengikut lekaran peta Sekspiku kepada lekaran peta baru Timur Tengah mengikut pecahan baru yang dirancang tetapi terus gagal dengan krisis yang berlaku di negara barat sendiri. Negara sendiri sedang merudung pada hari ini. Kita saksikan bagaimana demokrasi di Amerika yang dianggap paling tersuhu sudah ditempang. tempang pilihan raya yang nak dirompak berlaku huru-hara belum selesai hingga ini pecahan yang dirancang di Timur Tengah mengikut pecahan etnik sistem politik agama dan mazhab sangat mempengaruhi pergalakan di Timur Tengah berjaya memecahkan Iraq kepada wilayah Sunni dan Syiah wilayah Arab, Kurdi dan Turkuman hasil berlangsung usaha memecahkan Syria dan Yaman Namun sekurang-kurangnya agenda menyelamatkan negara haram Israel yang menjadi pengkalan terpenting bagi terus menguasai Timur Tengah. Sama ada dari segi mendapat bekalan sumber tenaga yang masih penting, petrol dan gas, atau dari segi laluan penting, terusan Swiss, Selat Hormuz, Istanbul, Gibraltar, maka Malaysia yang berada di Selat Melaka dan Laut Cina Selatan juga ada peranannya. Maka tempias krisis juga akan mempengaruhi politik di Malaysia. Maka usaha mengambil alih kerajaan yang dirampah oleh PH yang didominasikan oleh bukan Islam dan Islam liberal adalah sekadar ubat penahan sakit sementara melakukan rawatan selanjutnya supaya mengembalikan semula Islam adalah penyelesaian dengan mengumpulkan umat Islam yang insaf serta menggabungkan bukan Islam yang tidak ekstrim ke arah merealisasikan masyarakat majmuk yang madani. Pendekatan muajah silmiah secara demokrasi berparlimen dan menolak cara yang ekstrim mencegah campur tangan asing dalam perang proksi satu yang berlaku di Timur Tengah. Ini kita lakukan di Malaysia. Malaysia juga tidak berpihak dalam krisis antara negara sahabat di Timur Tengah tetapi lebih mengharapkan penyelesaian dan menjaga perpaduan. Maka pengaruh gerakan Arab Spring di Malaysia ...yang cuba dilakukan tidak mendapat sambutan. Alhamdulillah. Penyelesaian Islam... ...hendaklah menjadi pilihan setelah gagalnya... ...ideologi ciptaan manusia yang diimport. Khususnya di tempat tengah... ...yang berpecah dahulunya mengikut ideologi blok perang dingin. Bagi umat Islam, kembali kepada Islam adalah kewajipan. Adalah berdosa membiarkan semua musuh berbagai agama bersatu... ...menentang Islam tanpa mengira perbezaan agama sesama mereka dalam persekutuan ahzab menghadapi Islam al-kufru millatun wahidah Kupu itu agama yang satu bagi macam-macam agama macam, macam agama itu menentang Islam tiba-tiba umat Islam berpecah kerana kebangsaan yang berlainan pecahan geografi dan geopolitik yang dirancang oleh musuh dan perbezaan mazhab dijadikan seperti berbeza agama adalah satu kebebalan apabila krisis Timur Tengah yang menyelesaikan isu Palestin berimamkan kepada bekah penjajah. Begitu juga krisis teluk dijemput musuh bukannya berdamai dengan negara sahabat seagama dan berjaran tetangga. Kawan dijadikan musuh, musuh dijadikan kawan. Nak selesaikan masalah Timur Tengah jemput kuasa besar yang menunjukkan negara Israel. Nak selesaikan masalah negara-negara Arab, Iran dan Turki jemput Amerika, jemput British. Tak selesai sama sendiri. Ini kerja apa? Satu kerja yang sangat babal. Bagi bukan Islam yang ada dalam syarikat majmuk pula perlu memberi kepercayaan. Setelah selama ini mereka berjuang bersama ideologi asing. Kerana menerimanya. Orang bukan Islam di sini sanggup berjuang. Menegakkan sosialis, kapitalis macam-macam. Padahal ideologi ini bukan daripada China, bukan daripada India. Walaupun asing daripada mereka, maka, maka mengapa, mengapa mereka tidak boleh menerima penyelesaian Islam tanpa dibaksa mengenai agama? Beri peluang pada Islam. Perpaduan berkonsep Islam pernah mencipta sejarah kedaulatan Islam yang mencipta hadrah Islamnya yang memimpin dunia dan menyambung risalahnya ke seluruh penjuru dunia. Kejadian Islam yang awal boleh dihidupkan semula dengan syarat kita mesti kerja bersungguh-sungguh memberi kepahaman yang istiqamah. Saya rasa itulah pandangan yang dapat dimulakan. Bila taufiq oleh hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya bagi pihak Parti Islam Semelajah PAS mengucapkan terima kasih kepada penganjur seminar antarabangsa. Yadim, UKM dan Tesis. Dan telah berjaya mengatur seminar yang sangat bermakna. Dengan tajuk-tajuk yang terkini bagi memberi kepahaman kepada umat Islam khususnya dan masyarakat umum betapa perlunya umat Islam memainkan peranan dalam pergolakan politik antarabangsa. Dan umat Islam tak berjaya dipinggirkan sekali-kali, kerana mereka pernah berperanan dalam sejarah. Ajaran Islam tak mungkin dihapuskan sekali-kali. Islam adalah cahaya Allah yang tidak padam. Beri dua Allah milik Allah mesti oleh kafirun. Mereka nak memadakan cahaya agama Allah dengan mulut-mulut mereka. Allah tak menyempurnakan cahayanya walau dibenci oleh musuh-musuhnya. Apa yang berlaku ialah kegagalan. Ada logik-ada logik yang lain. Di seluruh dunia. Islam tidak gagal. Cuma umat Islam yang meninggalkan ajaran agama mereka. Yang terpenting ialah kita menyedarkan umat Islam supaya kembali kepada Islam dan membina integriti dengan Islam sehingga mereka menjadi umat yang berwibawa untuk memimpin dunia sekali lagi. Langkah seminar seperti ini adalah usaha awalan. Yang perlu diikuti dengan susulan. Dengan gerak kerja yang gigih daripada semua pihak. Untuk memberi kepahaman kepada pemimpin dan rakyat umat Islam. Supaya mereka kenal siapa mereka. Agama mereka adalah petunjuk Allah yang menyelamatkan manusia di dunia sehingga di akhirat. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.